sebenarnya kalau perasan, walaupun kontroversi saya yang lucu-lucu yang bukan-bukan, banyak yang betul. Pergi test jumpa doktor. Jadi doktor banyak DM saya. Doktor kata, tahniah Iqbal, awak orang berani bagi tahu sebab benda tu penting untuk test kesuburan. Jadi bila kita test kesuburan ni, dia ambil beberapa langkah, beberapa masa puasa daripada melakukan apa-apa semua kan. Jadi benda ni sebenarnya serius dan saya betul-betul subur lah. Sebab masa tu memang nak kahwin. Okay. Dan untuk diri saya pun saya memang nak check. Nak tahu sendirilah kan. Memang nak check pun. Stres sama dengan orang lain tak? Dia macam ni, memang bila saya jumpa doktor, doktor kata, oh awak ni lain sikit daripada orang lain. Bila awak terlebih subur semua tu, doktor bagi tahu. Dan bila kita test, oh betul. Saya tak tahulah, saya jenis yang suka mengkaji macam tu, bila tengok macam tu. Dan tapi betul, dia akan stres, nervous dan tak boleh nak tidur setiap malam. Lebih privacy lah saya nak bercerita. Yelah, tapi, yelah, faham. Ya, stres lah rupanya benda-benda macam ni. Betul lah, usia dah makin banyak, dia makin stres.